call center ini kita dapati bahawa beroperasi iaitu 2 bulan hingga 8 bulan dan kita dapati bahawa mereka ni mendapat keuntungan kasar iaitu daripada nilai pertaruhan adalah RM36,60,000 sebulan dan nilai rampasan barangan yang kita rampas iaitu sebanyak 32 sebulan tersebut adalah nilainya RM2,572,500. Jadi nilai ini memang tinggi iaitu sampai jutawan, sampai jutaan dia punya nilainya dan kita dapati bahawa dalam kes ini kita siasat di bawah Seksyen 41C Akta Rumah Judi Terbuka 1953, Seksyen 41G Akta Rumah Judi Terbuka 1953 dan Seksyen 41C Akta Pertaruhan 1953 dan begitu juga bawah Akta Immigration iaitu Seksyen 61C 1959-63. So mereka ini yang kita tangkap ni telah kita ambil tindakan.